Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menunaikan fardu salat maghrib dengan jemaah, dan kita berlangsung di dalam pengajian dalam ilmu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjaga kita daripada segala musibah, daripada segala bala dan wabak, daripada segala kesusahan dan azab di dunia dan akhirat. Dan kita juga mengambil kesempatan ini untuk kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa mengingatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Di dalam pengajian kita pada kali yang lepas, kita masih berada dalam bab adzan dan iqamah, dan kita sedang membicarakan hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dan juga Aisyah radhiyallahu anha, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Bilal radhiyallahu anhu untuk melaungkan azan apabila masuk fajar kadhib, dan Nabi memerintahkan Abdullah bin Ummi Maktum untuk melaungkan azan yang kedua apabila masuk fajar shadiq. Jadi pengajian kita yang lepas, kita membicarakan berkenaan dengan kesunahan adanya dua muadzin di dalam masjid, seperti mana dalam Masjid Nabawi pada zaman Nabi SAW ada dua muadzin. Muadzin yang pertama adalah Bilal, dan muadzin yang kedua adalah Abdullah bin Ummi Maktum. Perkara yang kedua adalah kesunahan azan dua kali pada waktu subuh. Waktu subuh ini disunatkan dilaungkan dua kali azan. Walaupun di Singapura tidak ada masjid yang mengamalkannya, saya rasa mungkin zaman dahulu masjid-masjid di Singapura ada mengamalkannya. Mungkin Masjid Al-Kaf lama, haji-haji di sini mungkin pada zaman 60-an, wallahu a'lam 60-an ke 70-an, diamalkan dua azan, yakni azan yang pertama sebelum masuk waktu subuh, azan yang kedua apabila masuknya waktu subuh. Jadi ini yang berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan seperti mana saya mengatakan, di Malaysia masih diamalkan. Di Malaysia ada tempat-tempat mereka mengamalkan dua azan. Begitu juga di tempat-tempat di Indonesia sebagai misal. Ini adalah sunnah. Jadi apabila ada dua azan, kita ada hadis yang lain Nabi mengatakan, apabila Bilal melaungkan azan, maka teruskan makan dan minum. Ini adalah berkenaan dengan puasa juga. Sampai hari ini kita ada kemusykilan, tiap-tiap kali masuk bulan Ramadan ada orang menanyakan soalan ini, adakah dibolehkan kita makan dan minum apabila kita dengar azan, yakni azan subuh? Ada orang yang disalah faham, dia mengatakan boleh kita teruskan makan dan minum kalau kita dengar azan. Kita mengatakan kalau dia dengar azan, dia meneruskan makan dan minum, batal dia puasa. Tapi dia mengatakan ada hadis Anas radhiyallahu anhu. Anas yang meriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni
mengatakan apabila makanan itu di dalam yang dipinggan kamu dan kamu mendengar azan, maka teruskan makan. Maka di sini kita mengatakan pada zaman Nabi SAW ada 2 azan. Jadi Nabi mengatakan terus makan, maksudnya azan yang pertama, yakni solat subuh, waktu subuh belum masuk lagi. Jadi azan yang pertama dilaungkan pada waktu fajar kadhib. Sebelum ini juga kita membicarakan berkenaan dengan fajar. Fajar ada 2 jenis. Kita ada fajar kadhib dengan fajar shadiq. Jadi fajar kadhib ini adalah apabila cahaya dilihat mustaqil, iaitu dia dalam keadaan yang ni terus begini, seperti ekornya sirhan. Dalam bahasa Arab sirhan ini Allah, dalam bahasa kita panggil fox. Jadi dia punya cahaya dia begini. Tetapi kalau fajar shadiq, dia cahaya dia menyeliputi langit. Jadi apabila berlaku ni fajar kadhib, disunatkan kita lakukan azan yang pertama. Maka Nabi mengatakan teruskan makan dan minum. Dia sikit lebih kurang 40 minit. Cuba bayangkan 40 minit ataupun setengah jam sebelum masuknya waktu subuh. Jadi jangan kita salah faham ya. Sebab yang ajibnya, saya lihat dari tiap-tiap tahun kita kena membicarakan masalah. Tiap-tiap kali masuk bulan Ramadan, ada orang yang ditulis dekat Facebook ke dekat mana misalnya mengatakan boleh kita meneruskan makan dan minum. Sekali lagi, Masya Allah, ini nak kena membicarakan tentang hadis ini. Pada zaman Nabi SAW ada 2 muadzin, dan fajar ada 2 jenis fajar. Hadis ini yang pertama mengatakan teruskan makan dan minum, maksudnya belum lagi masuk waktu fajar. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan kepada hadis yang seterusnya. Kita telah sampai kepada hadis 151 daripada Kitab Bulughul Maram. Penulis ini mengatakan wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Bilalan adzana qabla al-fajr fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yarji'a fa yunadiya ala innal 'abda nam. Rawahu Abu Dawud wa dha'afahu. Hadis ini diriwayatkan oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Ini Abdullah bin Umar ini seperti mana kita tahu ya, dia adalah anak kepada siapa? Anak kepada Sayyidina Umar Khattab. Beliau merupakan salah seorang daripada fuqaha sab'ah. Jadi kita di Madinah kita ada apa yang dikenali sebagai fuqaha sab'ah. 7 yang di fuqaha. Beliau ini dikirakan salah satu daripada mereka. Apabila yang ini Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar Khattab, pada zaman Sayyidina Umar Khattab, beliau apabila nak mengeluarkan fatwa, beliau akan mengumpulkan beberapa orang sahabat. Yakni kalau semua setuju, maka dia mengeluarkan fatwa. Ini adalah daripada ikhtiyar. Maka Abdullah bin Umar ini salah seorang daripada mereka. Dan umurnya masih kecil lagi. Apabila Nabi SAW meninggal dunia, dia dengan Abdullah bin Abbas tidak jauh berbeza dalam segi umur. Dan mazhab Imam Syafi'i, sanad kita kembali kepada Abdullah bin Umar. Jadi sanad ini mazhab Imam Syafi'i, balik ini kepada Imam Malik. Selepas itu yang ini kembali kepada Zuhri, Al-Imam Zuhri. Lepas itu kembali kepada Imam Nafi', dan selepas itu kembali kepada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Dan Abdullah bin Umar, beliau terkenal dengan seseorang yang sangat mengikuti sunnah Nabi SAW, sangat luar biasa. Ada kisah yang masyhur ini tentang beliau. Beliau apabila berjalan, dia akan tunduk. Jadi orang heran, ini kenapa ini? Dia jalan di sebuah tempat, dia akan tunduk. Dia jalan di sebuah tempat, dia akan tunduk. Orang menanyakan, kenapa engkau tunduk ya Abdullah bin Umar? Dia mengatakan sebab Nabi SAW apabila berjalan di tempat ini, beliau akan tunduk. Sebab dulu ada pokok, ada dahan pokok.
tetapi pokok sudah ditebang. Tetapi dia mengatakan tempat ini adalah tempat yang mana Nabi SAW tunduk, maka aku pun tunduk. Ini adalah perkara yang sangat luar biasa tentang Abdullah bin Umar. Dan dalam Syama'il kita lihat daripada riwayat berkenaan dengan capal Nabi SAW, riwayat dari Abdullah bin Umar, yakni beliau apabila membuat capalnya, dia memastikan capalnya sama dengan capal Nabi SAW. Dia memastikan pakaiannya sama dengan pakaian Nabi SAW. Dia memastikan dari sarbannya sama dengan sarban Nabi SAW. Yang ini maksudnya sahabat ini, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, dia merupakan salah seorang sahabat yang terkenal dengan panutan Nabi SAW ini yang sangat luar biasa. Maka beliau meriwayatkan hadis ini dengan mengatakan bahawasanya Bilal pernah satu hari melaungkan azan fajar sebelum masuknya waktu subuh. Dia melaungkan azan subuh sebelum masuknya waktu subuh, dan ini adalah waktu belum lagi adanya dua muadzin. Jadi kita kena faham ya, pada zaman ini di Madinah, apabila permulaan Islam, bila mereka mula melaungkan azan, hanya ada satu muadzin. Siapa muadzin? Bilal, satu orang. Yang ini selepas beberapa tahun baru Abdullah bin Maktum jadi muadzin. Jadi keadaan di Madinah pada awalnya azan subuh satu kali. Jadi riwayat ini membicarakan tentang keadaan tersebut. Tapi Bilal yang ini dia telah melakukan satu kesilapan. Apakah kesilapan yang dia telah melakukan? Dia melaungkan azan sebelum masuknya waktu subuh. Maka Abdullah bin Umar mengatakan, fa'amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ay yarji'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepadanya untuk dia berhenti. Untuk dia berhenti. Sekarang misalnya kita lihat, bila muadzin melaungkan azan belum masuk waktu, maka wajib kita menghentikannya. Wajib kita menghentikannya. Sebab kalau kita tidak menghentikannya, ia boleh menyebabkan kekeliruan. Maka Nabi SAW memerintahkan kepadanya untuk dia berhenti dan memberitahu kepada orang yang dia telah melakukan kesilapan. Bukan saja berhenti, tetapi untuk memberitahu kepada jamaah yang dia telah melakukan kesalahan. Jadi kita lihat ni, subhanallah, apa dia mengatakan. Dia mengatakan, Abdullah bin Umar mengatakan, fayunadiya Bilal, yakni dia melaungkan. Dia mengatakan, ala innal abda nam. Yakni dia mengatakan, sesungguhnya hamba ini telah tidur. Yakni hamba ini telah tidur. Yakni maksudnya dia tidak perasan yakni apa yang dia melakukan tadi. Jadi tadi yakni azan merupakan satu kesilapan. Walaupun hadis ini hadis yang dhaif, tetapi kita boleh mendapatkan ini manfaat ini daripada makna hadis ini. Ada beberapa faedah yang kita boleh mempelajari daripada hadis ini. Faedah yang pertama adalah menghormati orang yang lebih tua daripada kita dan mengambil nasihat mereka. Sebab Nabi SAW dia menegur Bilal apabila dia melakukan kesilapan. Maka Bilal mengambil nasihat Nabi SAW. Perkara yang kedua adalah tidak dibolehkan bagi muadzin melaungkan azan sebelum masuknya waktu. Tidak dibolehkan bagi muadzin melaungkan azan sebelum masuknya waktu. Perkara yang ketiga adalah muadzin perlu memberitahukan kepada yang lain kalau sekiranya dia melakukan kesilapan. Yang ini sebagai misal, kalau muadzin melaungkan azan 5 minit sebelum masuk waktu, selepas itu dia dapat tahu yang dia telah melakukan kesilapan, maka dia perlu memberitahukan dengan mengatakan, minta maaf tadi saya telah melakukan satu kesilapan. Tetapi kesilapan ini boleh menjadi kesilapan yang ketara kalau bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan, Masya Allah, jadi muadzin kalau solat maghrib, jangan dia melakukan kesilapan, sebab dia akan menyebabkan puasa orang ini akan menjadi
akan menjadi batal. Jadi muadzin ini sebab kita dalam ilmu fikih, muadzin ini syaratnya adalah dia mesti adil. Kalau kita solat belakang imam fasik tidak ada masalah. Kalau imam fasik, sah solat kita. Tetapi tidak dibolehkan kita melantik muadzin yang fasik. Tidak dibolehkan sama sekali. Kalau seorang fasik tidak boleh menjadi muadzin. Apa sebabnya? Sebab yang muadzin dia mesti ada amanah. Sebab dia menjaga waktu. Kalau dia khianat, dia boleh menyebabkan ibadat orang lain yang tidak menjadi sah. Berbeza dengan imam. Imam tak boleh lari mana-mana, yakni imam menjadi imam dan sebagainya. Jadi ini yang seperti mana kita lihat di dalam kita fikir. Dan ulama kita dalam mazhab Syafi'i, mereka mengatakan muadzin ini lebih afdal daripada imam. Muadzin jadi Bilal lebih afdal daripada jadi imam. Masya Allah. Ada orang ini mungkin menyangkakan imam ini lebih banyak pahala. Tetapi kita dalam mazhab Imam Syafi'i, menjadi muadzin pahalanya lebih besar daripada menjadi imam. Apa sebabnya? Sebab muadzin dia mengajak orang lain untuk melakukan salat, maka dia mendapat pahala dakwah. Dan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha apabila dia mentafsirkan ayat dalam Al-Quran, Allah mengatakan, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah." Perkataan siapa yang lebih baik daripada mereka-mereka yang mengajak manusia kepada Allah. Sayyidah Aisyah mengatakan ini diturunkan kepada muadzinin. Yang ini maksudnya mengajak orang kepada Allah di sini maksudnya melaungkan azan. Lebih-lebih lagi kalau muadzin dia tidak ada gaji misalnya. Yang ini maksudnya dia volunteer. Maka dia mendapatkan pahala yang besar. Cuma sebahagian dari ulama kita mengatakan muadzin yang melaungkan azan dan melakukan iqamah lebih afdal daripada menjadi imam. Tapi kalau sekiranya dia melaungkan azan yang sahaja, kita ada sedikit dari perbezaan. Ada sebagian ulama mengatakan menjadi imam ini lebih afdal kalau sekiranya dia hanya melaungkan azan. Menjadi imam juga ada dia punya kelebihannya, sebab Nabi SAW beliau ada seorang imam. Dan ada orang menanyakan soalan, kenapa Nabi tidak azan? Kenapa kalau sekiranya azan dan iqamah itu lebih afdal daripada imam, kenapa Nabi SAW tidak melakukannya? Jawapannya adalah, kalau Nabi SAW azan, apa jadi? Kalau Nabi SAW ini azan, menyambut ini seruan menjadi wajib. Yani semua orang yang mendengar azan wajib yani menyambut. Kalau dia tidak menyambut, ini haram, ini hukum. Itu sebab Nabi SAW rahmat ini bagi umatnya, dia tidak melaungkan azan. Nah, jadi ini adalah daripada beberapa faedah kita mendapatkan daripada hadis tadi. Sekarang kita pergi kepada hadis yang seterusnya. Penulis ini mengatakan, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, yang mana beliau mengatakan Nabi SAW bersabda, "Idza sami'tumun nida faqulu misla ma yaqulul muadzin." Apabila kamu dengar azan, maka katakanlah seperti apa yang dikatakan oleh muadzin. Dan hadis ini adalah hadis muttafaqun alaih. Hadis muttafaqun alaih maksudnya hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Dan beliau mengatakan walil Bukhari an Muawiyah radhiyallahu anhu mithluhu. Imam Bukhari meriwayatkan riwayat yang lain daripada Muawiyah, makna sama seperti hadis tadi. Sekarang kita lihat kepada hadis ini. Nabi SAW memerintahkan kita apabila kita dengar azan, kita menjawab azan.
Ini adalah berkenaan dengan kesunahan menjawab azan. Dan kesunahan ini dia berdasarkan dengan ijma' ulama. Yakni semua ulama mengatakan sunnah menjawab azan. Kita tidak ada khilaf ini di dalam perkara ini. Apakah yang dimaksudkan dengan menjawab azan? Seperti mana Nabi mengatakan faqulu misla ma yaqul. Yakni katakanlah apa yang dia kata. Muazzin mengatakan Allahu akbar, Allahu akbar. Kita pun mengatakan Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita mengatakan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini yang dimaksudkan dengan kita mengatakan apa yang dikatakan oleh muadzin, melainkan pada hayy 'alatain. Yani hadis ini akan datang nanti. Apabila muadzin mengatakan hayy 'alas salat, maka kita tidak mengatakan hayy 'alas salat. Kita mengatakan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Apabila muadzin mengatakan hayy 'alal falah, kita mengatakan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jadi apabila kita menjawab azan dengan perkataan yang sama, melainkan pada hayy 'alatain. Hayy 'alatain maksudnya hayy 'alas salat dengan hayy 'alal falah. Maka ini adalah perkara yang disunatkan dan ganjarannya sangat besar. Menjawab azan ini daripada perkara yang ditekankan di dalam agama. Perkara yang kedua adalah kepentingan ikhlas. Kepentingan ikhlas ini di dalam amal. Yakni menjawab azan ini daripada kelebihannya adalah Allah Subhanahu wa taala memudahkan seseorang itu memasuki syurga. Apabila seseorang itu dia menjawab azan dan dia mendatangkan doa selepas azan, maka daripada kelebihannya adalah dia akan mendapatkan syafaat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti, dan akan dimudahkan ke atasnya memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Jadi insya-Allah ini tiap-tiap kali kita melakukan azan, kita mengamalkannya. Tapi kalau sekiranya kita terlepas, bagaimana? Kadang-kadang azan dikumandangkan, kita pula dalam tandas. Kita dalam tandas, maka kita menjawab azan dengan hati. Ataupun azan dikumandangkan, kita sibuk misalnya, kita terlupa nak menjawab azan. Apa nak kena buat? Kita qada. Disunatkan. Yani selepas azan dah habis, kita menjawabnya. Kita mengatakan Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kita menjawab azan selepas azan kalau sekiranya kita tertinggal ataupun terlupa. Disebabkan ini kelebihannya adalah kelebihan yang besar. Berkenaan dengan azan radio pula bagaimana? Azan radio dapat pahala atau tidak? Kita kalau dengar azan di radio misalnya, kalau sekiranya dia recording, tidak disunatkan kita menjawab recording. Tapi kalau sekiranya dia live telecast, maka disunatkan kita menjawab azan. Ini berdasarkan dari fatwa sebahagian daripada guru-guru kita. Sebab recording ini dia berbeza dengan seorang yang mengumandangkan azan. Apa yang disunatkan adalah kita menjawab orang yang melaungkan azan. Recording ini disetakat apa? Satu orang satu kali azan, selepas itu recording boleh main 1000 kali. Maka tidak disunatkan kita menjawab azan. Tapi kalau ada orang nak menjawab, silakan. Bukan maksudnya kita mengatakan tidak boleh dia menjawab. Cuma hukumnya ini tidak sama. Ini daripada kesilapan Kak Rumah. Kak Rumah biasa sekarang kita ada azan clock. Jam azan.
Di rumah saya ada jam azan, dan saya galakkan dari jemaah, kalau tak ada bagus beli satu. Sebab bagus ini azan, jam azan ini, dia mengingatkan kita tentang bila masuknya waktu solat. Tetapi ada perkara kita kena faham. Apabila masuk waktu solat, disunatkan kita melakukan azan. Jangan kita depend hanya bagi jam azan. Sebab ini jam azan, dia adalah sesuatu recording. Jadi jangan kita silap, kita menyangkakan yang jam azan ini alhamdulillah yang lima waktu yang azan yang di rumah kita yang dikumandangkan. Bukan. Kita juga perlu melakukan. Kita juga perlu melakukan azan. Dan ini adalah perkara yang sangat penting sekali. Rumah-rumah kita perlu dilakukan azan. Kita melakukan salat ini di rumah ini sebagai misal, maka disunatkan kita melakukan azan. Dan sebelum ini juga kita membicarakan, walaupun kita solat sendirian, disunatkan kita azan, dan disunatkan kita melakukan iqamah. Walaupun kita ada dengar azan daripada radio, maka kita melakukan azan. Sebab azan ini dia ada daripada sebab jin dan syaitan lari, dan dia menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat di tempat-tempat yang di mana azan dikumandangkan. Sebab ini adalah da'watut tamah, seperti mana dalam doa kita mengatakan Allahumma rabb hadhihi da'watut tamah wassalatil qa'imah. Dia ada dakwah yang sempurna, zikir dan juga doa. Jadi jangan kita tinggalkan, insya-Allah. Kita kalau solat di tempat kerja pun sama juga. Tempat kerja kita melakukan azan, tapi kita tak melakukan dengan kuat. Kalau kita melakukan solat sendirian, kita menyebut azan dengan sendiri. Jadi walaupun kita di tempat kerja kita kita melakukan azan, kita melakukan iqamah. Ini mungkin ramai orang tidak melakukannya, dan mereka terlepas kelebihan ini. Sekarang insya-Allah kita akan pergi kepada hadis yang seterusnya. Penulis ini mengatakan an Uthman bin Abil As radhiyallahu anhu qala ya Rasulullah ij'alni imama qaumi faqala anta imamuhum waqtadi bi ad'afihim wattakhidh mu'adhdhinan la ya'khudh ala adhanihi ajra akhrajahu al-khamsatu wa hassanahu at-Tirmidzi wa sahhahahu al-Hakim. Ini ada kisah yang berkaitan dengan hadis ini, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Banu Saqif, namanya Uthman bin Abil As. Beliau ini kisahnya, dia datang dengan kaumnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka masuk Islam. Jadi pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, selepas Hudaibiyah, selepas peristiwa Hudaibiyah, maka mulalah kabilah-kabilah Arab masuk dalam agama Islam. Kabilah-kabilah Arab masuk dalam agama Islam. Sama juga apabila berlaku Fathu Makkah. Apabila Fathu Makkah, seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan idza jaa nasrullahi wal fath la ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kamu akan mendapati manusia masuk dalam agama Allah Subhanahu wa taala berbondong-bondong. Maka banyak kabilah-kabilah Arab masuk dalam agama Islam. Salah satu daripadanya adalah Banu Saqif. Sahabat ini daripada kabilah ini. Jadi apabila kabilahnya masuk Islam, dia datang kepada Nabi SAW dan mengatakan, ya Rasulullah, jadikanlah aku imam. Sebab kaumnya tak ada imam. Kaumnya tidak ada imam. Maka Nabi SAW lantas mengatakan, anta imamuhum. Kamu adalah imam mereka. Sahabat ini dia boleh membaca, dia telah mempelajari hukum ahkam. Maka Nabi SAW ini melantiknya sebagai imam. Selepas Nabi SAW melantiknya sebagai imam, Nabi memberikan kepadanya nasihat.
Nabi SAW memberikan kepadanya nasihat. Nabi mengatakan waqtadi bi ad'afihim, waqtadi bi ad'afihim, yakni Nabi SAW memerintahkan kepadanya supaya meraihkan jamaah-jamaah yang lemah. Ini kita ada banyak ini hadis berkenaan dengan perkara ini. Kita kalau jadi imam, tidak dibolehkan kita memanjangkan salat. Daripada ajaran Nabi SAW, kalau kita menjadi imam, tidak dibolehkan kita memanjangkan salat sehingga kan menyebabkan masalah bagi jamaah. Sebab ada jamaah mungkin sakit, ada jamaah yang mungkin dalam keadaan dia ada hajat, misalnya dia nak kena cepat dan sebagainya. Jadi tidak dibolehkan seorang imam dia memanjangkan salat ini dengan terlalu lama. Kita ada banyak hadis yang berkenaan dengan perkara ini, seperti hadis Muaz ini sebagai misal. Jadi Nabi menasihatkan kepadanya, apabila kamu menjadi imam, raikan jamaah kamu, supaya kamu menjadi imam, kamu tidak menyusahkan jamaah. Itu sebab dalam ilmu fikih kita mengatakan tidak dibolehkan bagi imam membaca lebih zikir 3 kali. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tidak dibolehkan dia membaca lebih daripada 3 kali. Yakni di dalam rukuk, begitu juga di dalam sujud tidak dibolehkan dia sujud terlalu lama. Begitu juga dalam qiyam. Tidak dibolehkan dia membaca dengan bacaan yang sangat panjang. Apa sebabnya? Sebab ini untuk meraihkan jamaah di belakang. Selepas itu Nabi mengatakan wattakhiz muaddzinan. Ini disebabkan Ibn Hajar dia menukilkan hadis dalam bab. Sebab Nabi SAW mengatakan kepadanya, lantiklah seorang muadzin. Yani kamu jadi imam, Nabi mengatakan, tetapi kamu mesti ada seorang muadzin. Kamu mesti ada seorang yang melaungkan azan. Dan selepas itu Nabi mengatakan la ya'khudh ala adanihi ajra. Seorang yang muadzin yang tidak mengambil upah atas azannya. Yani ini nanti kita akan bicarakan tentang perkara ini. Yani kelebihan bagi seorang muadzin kalau sekiranya dia melakukannya dengan ikhlas. Sekarang ini kita akan lihat beberapa faedah yang kita dapat daripada hadis ini. Faedah yang pertama, digalakkan bagi seorang ketua dalam satu kampung ataupun kabilah untuk melihat kepada keadaan mendirikan salat di dalam kampungnya. Yani kalau dalam kampung yang di Melayu misalnya ada penghulu kampung kalau zaman dahulu ya. Jadi ini adalah daripada kewajipan dari penghulu kampung memastikan solat didirikan di dalam kampung. Jadi di dalam kampung mesti ada masjid yang mendirikan solat dan mesti ada imam dan muadzin sekurang-kurangnya. Dan kita dalam mazhab Imam Syafi'i hukumnya fardu kifayah. Yang mendirikan salat jamaah. Ini adalah faedah ini yang pertama. Faedah yang kedua adalah mengambil seorang muadzin. Mengambil seorang muadzin yang tugasnya melaungkan azan 5 waktu. Faedah ini yang ketiga, muadzin yang paling afdal dipilih adalah muadzin yang tidak mengambil gaji. Ini adalah kita mengatakan yang paling afdal, ini bukan perkara yang wajib. Tapi kalau sekiranya ada orang volunteer misalnya, dia mengatakan saya akan melaungkan azan dan saya tidak mahu apa-apa upah, maka ini adalah yang paling afdal. Dan kalau sekiranya muazzin dibayar, tidak ada masalah. Kalau sekiranya muazzin dibayar,
maka tidak ada masalah. Lebih-lebih di zaman yang kita tinggal hari ini, tidak ada masalah yang di dalamnya. Cuma di sini ulama-ulama kita mereka membicarakan ini tentang mana yang lebih afdal. Jadi ini adalah daripada beberapa yang faedah yang kita mendapati ini daripada hadis ini. Memandangkan kita masih ada masa lagi, saya rasa kita ada lagi beberapa minit lagi. Jadi kita insya-Allah ini akan teruskan kepada hadis yang seterusnya. Penulis ini mengatakan an Malik bin al-Huwairits radhiyallahu anhu qala lana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza hadaratis salatu falyu'adhdhin ahadukum. Al-hadis akhrajahu as-sab'ah. Tadi ini saya lupa nak membicarakan tentang perawi imam ini yang meriwayatkan hadis ini, Al-Imam Ibn Hajar. Beliau mengatakan rawahul khamsah. Ini rawahul khamsah balik ini kepada Al-Imam An-Nasa'i, Al-Imam Tirmidzi, Al-Imam Ibn Majah, Al-Imam ini Abu Dawud. Jadi Ibn Hajar beliau mengatakan rawahul khamsah selain daripada Bukhari dan Muslim. Kalau dia mengatakan rawahul khamsah, yakni hadis diriwayatkan oleh 5 imam selain daripada Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dan hadis tadi adalah hadis yang sahih seperti mana disebutkan oleh Al-Imam Hakim. Manakala hadis ini yang kita sedang berada sekarang ini, Nabi SAW ini mengatakan apabila telah datang waktu solat, hendaklah salah seorang daripada kamu melaungkan azan. Jadi makna ini seperti mana kita mengatakan sebelum ini adalah daripada kepentingan kita melaungkan azan apabila yang dimaksudnya waktu salat. Dan hadis ini diriwayatkan oleh 7 imam. Jadi ia diriwayatkan oleh Imam Bukhari, diriwayatkan oleh Imam Muslim, diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi, diriwayatkan Imam Abu Dawud. Jadi beliau mengatakan rawahus sab'ah. Maksudnya ini diriwayatkan ini oleh yang ini 7 imam. 7 imam yang disebutkan adalah yang seperti mana kita membicarakan. Sekarang kita lihat ini kepada faedah. Faedah ini yang pertama seperti mana saya mengatakan, kesunahan kita melaungkan azan apabila kita nak melakukan solat 5 waktu. Perkara yang kedua adalah berkenaan dengan yang melaungkan azan. Daripada syarat-syarat dari seorang muadzin, pertama sekali dia mesti seorang Muslim. Jadi misalnya kalau kita dalam jamaah, sesiapa saja boleh melaungkan azan, tidak ada masalah. Tadi bila kita membicarakan tentang syarat mesti adil, ini kalau sekiranya dia dilantik melaungkan azan di masjid, yang ini misalnya kalau masjid nak melantik muadzin, ini kita mengatakan syarat yang mesti adil. Tapi kalau kita jamaah, misalnya kita solat di luar masjid, kita musafir, jadi apabila kita nak melakukan solat, maka sekarang kita mengatakan disunatkan salah seorang daripada kita melaungkan azan. Maka berkenaan dengan muazzin ini, syaratnya yang ini tak sama. Yang selagi mana dia beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan waktu solat ini telah masuk, sesiapa saja yang ini boleh melaungkan azan. Perkara yang ketiga adalah kepentingan melakukan solat jamaah. Kepentingan yang melakukan solat jamaah, sebab Nabi SAW mengatakan apabila kamu nak melakukan solat dan waktu solat ini telah masuk, maka salah seorang daripada kamu melaungkan azan, menunjukkan kepentingan yakni melakukan solat dengan jamaah. Dan faedah yang keempat adalah, ini adalah pendapat ini bahawasanya menjadi imam lebih afdal ini daripada menjadi muadzin. Berdasarkan dengan hadis Nabi SAW yang mana Nabi mengatakan liya ummukum akbarukum, yakni hendaklah
yang paling tua di antara kamu menjadi imam. Jadi sebagian dari ulama kita mengatakan hadis ini membicarakan tentang kelebihan menjadi imam, sebab Nabi SAW yakni juga membicarakan tentang menjadi imam. Walaupun kita ada khilaf dari ulama berkenaan dengan kelebihannya seperti mana kita membicarakan tadi. Kita pergi kepada hadis yang seterusnya, hadis yang terakhir insya-Allah sebelum kita berhenti. Penulis ini mengatakan an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal. Hadis ini yang diriwayatkan oleh Jabir radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Bilal. Ini adalah nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Bilal radhiyallahu anhu. Ini ulama-ulama kita misalan dalam kita fikir membicarakan tentang kesunahan azan. Daripadanya diambil daripada hadis ini. Maka Nabi SAW mengatakan idza adzanta fatarassal. Jadi Nabi mengatakan apabila kamu melakukan azan, maka lakukan azan dengan tarassul. Yani tarassul ini maksudnya dengan pelan. Jangan yang tergopak-gopak. Apabila kamu melakukan azan, kamu melakukan azan dengan perlahan. Bukan suara perlahan, maksudnya jangan dengan cepat. Jadi itu sebab ini muadzin apabila dia melakukan azan, disunatkan dia melakukan azan dalam keadaan tenang dan perlahan, tidak tergopak-gopak. Daripada hikmahnya adalah supaya orang dapat menjawab azan. Cuba bayangkan kalau muadzin azan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah, kelang kabut orang yang nak menjawab azan. Sebab kita mengatakan disunatkan kita menjawab azan. Muadzin mengatakan Allahu akbar Allahu akbar, kita mengatakan Allahu akbar Allahu akbar. Ini yang kita maksudkan dengan tarassul. Nabi SAW mengatakan fatarassal. Apabila kamu melakukan azan, fatarassal. yakni azanlah dengan yang perlahan. Wa idza aqamta fahdur. Tapi apabila kamu melakukan iqamah, maka lakukanlah iqamah dengan hadar. Ini lagi satu perkataan. Hadar ini maksudnya dia terus. Dia adalah melakukan sesuatu dengan terus menerus. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah. Ini dipanggil hadar. Tapi bila kita melakukan azan, kita melakukan azan dengan tarassul. Waj'al baina adhanika wa iqamatika miqdara ma yafragu al-akilu min aklihi. Nabi mengatakan hendaklah kamu menjadikan di antara azan dengan iqamah waktu seolah-olah seorang itu sedang makan dan dihabis daripada makannya. Yani Nabi SAW ini mengajarkan tentang berapa banyak waktu yang perlu kita tunggu di antara azan dengan iqamah. Maka Nabi SAW memberikan ibarat seseorang itu apabila dia makan, daripada awal sampai dia habis makan, agak-agak berapa lama. Itu adalah kadar di antara azan dengan iqamah. Penulis ini mengatakan hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi, dan beliau mengatakan hadis ini adalah hadis yang lemah. Berkenaan dengan faedah yang kita boleh dapat daripada hadis ini disebabkan masa waktu Isya ini pun dah masuk. Kita insya-Allah kita menangguhkan pada minggu yang akan datang. Insya-Allah minggu akan datang kita balik kepada hadis yang sama. Ada beberapa faedah yang disebutkan. Ada 4 faedah daripada hadis ini. Kita akan membicarakannya pada minggu yang akan datang insya-Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.